Hello, ini Putra Yagi. Ini guys, ada squishy banget squishy. Squishy. Siapa lagi? Squishy. Siapa lagi? Mi. Oh, comel, so squishy. Ada es krim banget. Ini bukan. Wish. Teman-teman, marilah kat sini kat Mega Mall Kuantan. Banyak pilihan. Tingkat 2 banyak sangat squishy. Nampak yang menyala-nyala tu adalah tepat je. Sabarlah. Sabarlah. Squishy dong. Fish ke. Roti bang. Salah. Ini bulan puasa. Bye. Ya. Cumila. Mega Mall ni sungguh meriah bila raya, tahu tak? Nak pergi turun dulu. Ikut je kaki situ. Buat je ni. Buat je ni. Itu dong. Pergi kat Seton tu. Ya, kat sini. Ya, boleh buka tak?